itu tutup. Kerjaan itu tutup. Tutup. Kalau begini. Kita mulakan perlawanan yang kedua untuk kejohanan Straight Sevens Challenge. Mudah gerakan yang ditunjukkan oleh pasukan Singapura ni. Maju main ini. Merangkap benteng pertahanan pasukan Johor yang membiarkan terbuka luas sebentar tadi. Terus dimanfaatkan peluang tersebut. Menukarkan gerakan tersebut kepada try yang pertama untuk pasukan Singapura. Gagal conversion. Mata untuk pasukan Singapura. 5-0. Johor menurunkan pemain-pemain development mereka sebagai preparation untuk kejohanan Sukma yang bakal berlangsung pada bulan 8 tahun ini. Cuba untuk memberi experience menentang pasukan nasional untuk meluaskan lagi pengalaman pemain-pemain Johor ini. Free kick untuk pasukan Johor. Seperti tadi, kick off yang dilakukan oleh pasukan Singapura tidak melepasi line 10. Jaya dikawal. Kurang kemas pula hantaran yang dilakukan oleh pemain Johor berjersi nombor 17 itu. Saudara Danny. Scrum untuk pasukan Singapura. Baik, cuba diasak. Berjaya dikawal kemas center pasukan Singapura. Pemain yang jaya mendapatkan try sebentar tadi. Tackle kemas. Pertahanan pasukan Johor. Berjaya diambil kembali bola tersebut. Baik. Giliran pasukan Johor mengatur serangan. Extra. Tidak dibenarkan. Forward pass. Sangat jelas. Cuba untuk merangkap pertahanan pasukan Singapura. Extra di hujung sana. Tapi hantaran pula yang dilakukan kurang kemas. Sekali lagi. Scrum untuk pasukan Singapura. Baik. Advantage diberikan untuk pasukan Singapura. Offside saya kira. Baik, pertahanannya ditunjukkan. Kemas bola dikawal oleh pasukan Singapura. Baik, side step yang ditunjukkan. Jatuh pula. Sekali lagi. Extra. Thank you.
Masih lagi dalam kawalan pasukan Selangor. Singapura. Patah balik. Maju pemain-pemain Singapura ni. Patah balik untuk mengatur serangan. Baik side step ditunjukkan. Terkena pemain Johor. Masih lagi dalam kawalan. Sekali lagi patah balik. Pemain ini jap memanfaatkan ruang ditinggalkan oleh pertahanan pasukan Johor. Side step ke dalam, baik support bijak ditunjukkan, tidak berjaya pula kejar oleh benteng pertahanan yang terakhir untuk pasukan Johor. Try yang kedua dapat dihasilkan menerusi gerakan bijak di hujung padang sebelah sana. Side step ke dalam. Offload kepada rakan sepasukan. Try kedua berjaya diperoleh oleh pasukan Singapura. Jadikan kedudukan semasa 10 tanpa balas. Peluang untuk jarakkan lagi kedudukan, menambahkan dua mata untuk pasukan Singapura. Terletak di tangan pemain berjersi nombor 8 ini. Kemas conversion yang dilakukan. Jarakkan lagi kedudukan 12 tanpa balas. Mas boom sekali. Terjatuh pemain Singapura. Kurang kemas pula. Pegangan bola yang ditunjukkan. Hentakan ni sudah kemas. Sambungan bola yang tidak dijumpai. Pasukan Singapura di dalam teritori pasukan Johor, betul-betul di atas line 10 meter. Winger masuk ke dalam. Sudah dibunyikan. Tawat sudah separuh masa yang pertama. Dengan kedudukan pasukan Singapura 12, pasukan Johor 0. Bagi perlawanan seterusnya, iaitu perlawanan ketiga, perlawanan terakhir bagi sesi yang pertama, diminta bersedia pasukan Bunga Raya Seven Men dan pasukan SS TMI Tsunami. Thank you.
whistle dibunyikan. Dah mulanya babak perlawanan separuh masa yang kedua. Sepak mula yang dilakukan oleh pasukan Johor sebentar tadi ditangkap kemas pasukan Singapura. Tidak dibenarkan forward pass pula untuk pasukan Singapura. Scrum untuk pasukan Johor. Betul berada di atas 22 meter line pasukan Singapura. Peluang untuk pasukan Johor. Lukarkan gerakan ini kepada try yang pertama untuk pasukan mereka. Laju counter-racking yang dilakukan oleh pasukan Singapura. Bola bertukar tangan. Jap mencari winger. Step ke dalam. Lepas main ini. Jaya ditangkap. Extra. Pertahanan kemas yang ditunjukkan oleh pasukan Johor. Patah balik mencari backline pasukan. Sekali lagi akan menerusi winger pasukan. Lebarkan mencari forward pasukan ke kiri dan ke kanan. Serangan yang dilakukan oleh pasukan Singapura. Bijak. Laju saja pemain Johor itu sebut. Peluru untuk memerangkap pemain pasukan Singapura. No con. Scrum untuk pasukan Johor di teritori sendiri. Sekarang dilakukan oleh pasukan Johor mengeluarkan Asrin dan juga Webo. Kurang kemas pula skram yang ditunjukkan oleh pasukan Johor. Bola bertukar tangan, peluang untuk Singapura. Extra di sebelah sini. Tapi kurang kemas pula hantaran yang dilakukan. Bijak pertahanan pasukan Johor. Dibenarkan. Not contesting sekira pasukan Singapura. Penalti buat pasukan Johor. Peluang untuk mengeluarkan bola daripada kawasan bahaya untuk mengurangkan pressure di antara pasukan mereka. Baik. Jaya mengeluarkan bola tersebut. Betul-betul di hadapan 22 meter pasukan mereka. Line up buat pasukan Johor. Kemas. Jaya dimenangkan. Melebarkan mencari backline pasukan. Ketika dilakukan loop di tengah-tengah padang. Cuba merangkap. Masih lagi pasukan Johor. Kurang kemas pula offload. Cuba mencari rakan pasukan. Baik abang. Nepuk di tengah-tengah padang. Baik, side step yang dilakukan. Bijak mencari rakan pasukan. Offload cuba dilakukan. Tidak berjaya. Masih lagi dalam genggaman pasukan Johor.
Baik Nian di tengah-tengah padang. Kena pertahanan pasukan Johor sebentar tadi. Kurang kemas pula tangkapan yang dilakukan. Gerakannya sudah menarik. Tetap support juga laju ditunjukkan. Tetapi kurang bernasib baik. Bola ditangkap kurang kemas. Terlepas daripada genggaman. Bagi perlawanan seterusnya iaitu perlawanan ketiga. Iaitu perlawanan terakhir bagi sesi yang pertama. Diminta bersedia di internal pelepasan pasukan Bunga Raya Seven Man dan pasukan SSTMI Tsunami. Scrum bagi pasukan Singapura. Pasukan Bunga Raya Seven Man dan pasukan SSTMI Tsunami diminta bersedia di terowong pelepasan sekarang. Jaya ditangkap kemas sekarang daripada pasukan Singapura. Counter-racking diterus dilakukan. Tidak dibenarkan oleh pengadil perlawanan. Laju Abang mengambil quick tap. Baik, sepakan ke belakang. Straight out pula. Idea sudah ada. Execution pula kurang kemas. Kosong sebenarnya bahagian belakang pasukan Singapura. Itulah yang cuba dicari oleh pemain pasukan Johor Bersih nombor 4 ini. Tetapi sepakannya kurang kemas pula. Line out pasukan Singapura. Kemas. Baik. Laju pertahanan Johor. Asyap tidak ingin memberi ruang sedikit pun untuk pasukan Singapura mengatur serangan. Dan hasilnya, berjaya merangkap kesilapan yang dilakukan oleh pasukan Singapura sebentar tadi. Skram pasukan Johor. Bola terlepas jauh ke belakang. Tetapi berjaya dikawal. Knock-on pula dikesan oleh pengadil perlawanan. Siren dibunyikan menanda tamatlah sudah perlawanan. Sekaligus whistle dibunyikan. Tamatlah sudah perlawanan yang ketiga. Yang kedua. Kesudahan Singapura berjaya mengalahkan pasukan Johor dengan mata 12 tanpa balas.